¿Su coco? ¿Su coco? Forest. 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 Dilik ka? Dilik tak tahu akan si Forest? Dilik tahu akan si Forest? Ha? Oh oh. Dilik tahu akan si Forest? Dilik tahu akan si Forest? Forest. Suka deh. Suka deh. Suka deh kakak Forest. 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 Cukup cakap Forest. Cukup cakap Forest. Ha? Cukup cakap Forest. Forest. Dilik lang tawa gon si Forest. Saya dilik tawa gon si Forest. Dilik lang tawa gon. Dilik lang tawa gon si Forest. Dilik. Ah, saya dilik tawa gon si Forest. Dilik. Cakap si Forest.